Tiada kompromi terhadap jenayah pemalsuan sijil vaksinasi COVID-19. Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Kamal Firman Shah Kamaluddin. Ini berita tengah malam. Tiada kompromi terhadap mana-mana pihak terlibat kegiatan jenayah pemalsuan sijil vaksinasi COVID-19. Menteri Kanan Pertahanan Datuk Seri Syamuddin Tun Husin berkata, ia tindakan yang tidak boleh dimaafkan dan perlu dihukum kerana ia memudarat orang ramai. Datuk Seri Syamuddin yang juga pengurusi Menteri Kuartet COVID-19 berkata, tindakan tidak bertanggungjawab itu boleh menyebabkan kes COVID-19 di negara ini meningkat dan meminta pihak berkuasa terus menjalankan siasatan terperinci membantras kegiatan tersebut. Siasatan mesti diteruskan kerana um, itulah ketamakan mereka uh, untuk kewangan, keuntungan dan untuk mengambil kesempatan uh, musibah yang melanda dunia merupakan sesuatu yang perlu ditangani dengan uh, segera and the full force of the law must be brought upon them. Bagi saya, tindakan mereka ini uh, untuk keuntungan tidak boleh dibenarkan uh, menjejas kedudukan mereka yang tidak berdosa. Beliau berkata demikian pada sidang media di Kem Lokawi, Kota Kinabalu selepas lawatan kerja rasmi beliau ke TLDM Sepanggar dan Kem Lokawi. Sementara itu enam direman berhubung kes penjualan sijil vaksinasi COVID-19 palsu. Perintah tahanan direman tiga hari itu dikeluarkan Magistrate Engku Nurul Ain Engku Muda di Mahkamah Magistrate Marang Terengganu. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Komersial Terengganu, Superintendent M. Zamri Mahmud berkata, suspek berusia antara 35 hingga 57 tahun ditahan malam tadi ketika hadir memberi keterangan di Ibu Pejabat Polis Kontingen Terengganu. Ia berikutan laporan polis dibuat mangsa mendakwa tidak menerima sijil vaksinasi walaupun pembayaran telah dibuat kes disiasat mengikut Seksyen 420 Kanun Kesiksaan kerana menipu. Sebelum ini, polis menahan seorang doktor dipercayai terlibat kegiatan penjualan sijil vaksinasi dipercayai palsu di sebuah klinik swasta di Marang. Suspek dipercayai melakukan urusan penjualan secara dalam talian sejak September lalu dengan setiap sijil dikenakan bayaran RM400 hingga RM600. Malaysia terbuka bagi perniagaan walaupun sempadan negara sebahagian besarnya masih lagi ditutup buat masa ini kata pengerusi Majlis Pemulihan Negara MPN Tan Sri Mohidin Yassin. Beliau berkata selain berdepan cabaran pandemik negara turut merebut peluang tersedia untuk membina semula ekonomi dan masyarakat kepada keadaan yang lebih baik. Bercakap pada majlis makan tengah hari perangkaian pemulihan negara pada Expo 2020 Dubai. Beliau berkata, tawaran berdasarkan ekosistem pelaburan yang kukuh dengan kemudahan menjalankan perniagaan yang semakin baik ketika negara kini dilandasan pemulihan daripada pandemik. Tan Sri Muhyiddin berkata Malaysia juga mempunyai infrastruktur fizikal dan digital yang sentiasa dinaik taraf selain memiliki tenaga kerja mahir dan besar, institusi yang kukuh serta asas ekonomi yang baik dan diiktiraf dunia. Menurut beliau, sebagai pengurusi MPN, pelan pemulihan negara 2.0 dirangka bagi meneruskan strategi keluar daripada pandemik pelan pemulihan negara sebelum ini. Justru Tan Sri Muhyiddin berkata lebih banyak peniagaan akan melabur di Malaysia dan syarikat Malaysia meneroka peluang bukan sahaja di Emirat Arab Bersatu UAE tetapi di seluruh majlis kerjasama teluk. Malaysia dan Singapura memupuk kerjasama lebih erat dalam aspek teknologi maklumat dan digital bagi menyokong pemulihan negara dalam fasa pasca pandemik. Mesyuarat jawatan kuasa bersama JCM ke-5 yang dikendalikan Singapura secara maya membincangkan usaha transformasi digital negara masing-masing. Perkara itu dimaklumkan melalui kenyataan bersama Kementerian Komunikasi dan Multimedia Malaysia KKMM dan Kementerian Komunikasi dan Penderangan Singapura. KKMM diwakili Ketua Setiausahanya, Datuk Seri Muhammad Mantek berkata, Malaysia akan terus membangunkan teknologi dan model perniagaan unik seiring pembangunan ekonomi digital melalui revolusi industri keempat selain giat membantu perusahaan mikro, kecil dan sederhana. Malaysia berharap dapat meneroka kolaborasi berpotensi dalam sektor berkenaan bersama-sama Singapura pada masa akan datang. Sementara setiap usaha tetap Kementerian Perhubungan dan Penerangan Singapura, Yong Ying Yi berkata, kolaborasi projek-projek digital kedua-dua negara akan dapat meningkatkan hubungan negara dan rakyat sekaligus menyokong usaha pemulihan negara daripada pandemik COVID-19. Malaysia bakal menjadi tuan rumah JCM ke-6 menjelang akhir tahun ini. Kementerian Dalam Negeri KDN akan memberi tumpuan pengukuhan bahagian dan jabatan di bawah kementerian itu menerusi penstrukturan semula agensi terbabit tahun ini. Menurut Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Hamzah Zainuddin, ia melibatkan Polis Diraja Malaysia, Jabatan Imigresen, Agensi Anti Dadah Kebangsaan dan Kawasan Keselamatan Khas Pantai Timur Sabah. Maka perlulah kita menstrukturkan dengan lebih baik semua jabatan semua agensi-agensi yang ada Alhamdulillah sebagai contoh di PDRM sendiri apabila kita lihat ada jabatan-jabatan atau unit-unit yang diperlukan pada tahun ini sebanyak 13 juta ringgit MOF telah meluluskan bahagian di sebelah jabatan siasatan jenayah PDRM untuk menangani masalah masalah yang dihadapi oleh kita pada sebelum ini iaitu melibatkan golongan wanita dan kanak-kanak yang uh, telah pun banyak diwawarkan oleh uh, media sosial. Beliau berkata demikian semasa berucap menyampaikan amanat tahun baru 2022 KDN di Putrajaya. Tambahnya lagi, kajian semula beberapa dasar termasuk akta dan SOP tertentu perlu dilaksanakan agar sentiasa relevan serta dapat ditangani secara efisien dan sistematik. Antara akta yang akan disemak semula adalah Akta Kesalahan Keselamatan Langkah-Langkah Khas SOSMA 2012, Akta Mesin Cetak dan Penerbitan 1984, Akta Penjara 1995, Akta Agensi Persendirian 1971 dan Akta Pencetakan dan Teks Al-Quran 1986. Sultan Perak Sultan Nazrin Muizuddin Shah menitahkan semua pihak agar terus bekerjasama melindungi alam sekitar dalam usaha mengurangkan kesan perubahan iklim. Langkah itu penting demi kemakmuran berterusan dan kelangsungan negara. Sultan Nazrin bertitah bencana banjir yang melanda negara baru-baru ini sekali lagi dengan jelas menunjukkan bahayanya kesan yang dibawa oleh perubahan iklim. The impacts of human activities on our wildlife, climate, rivers, forests, and oceans are profound, as are the consequences for humanity. Restoring our planet's health requires all of our efforts from the government to the private sector to the public as well. Baginda bertitah demikian dalam ucapan diraja sempena ulang tahun ke-50 penubuhan Tabung Alam Sedunia WWF Malaysia bertemakan 50 tahun bersama alam semula jadi titah baginda selain membantu penduduk terjejas. Kerajaan juga perlu berani mencari inisiatif baru untuk menangani punca utama bencana tersebut. Dalam masa sama, organisasi seperti WWF Malaysia akan terus berada di barisan harapan untuk tempoh 50 tahun dan seterusnya bagi menghadapi cabaran mendatang. Kementerian Perpaduan Negara akan melakukan pemantauan bagi memastikan pematuhan SOP perayaan Taipusam Pusam dipatuhi sepenuhnya. Menterinya, Datuk Halimah Mohd Sari berkata, ia penting agar dapat mengekang penularan COVID-19 termasuk ancaman varian Omicron. Ha, dia yang akan pantau ni Kementerian Perpaduan Negara dan dah tentu ah ha, ha, ini atau Nusipd. Nusipd ada eh oleh pihak Kementerian Kesihatan, oleh pihak Majlis Keselamatan Negara, ha, eh ini yang ada kuasa. Kalau ada pelanggaran kepada SOP, ha, tindakan pengawalan akan dikeluarkan oleh pihak-pihak berwajib. Setemata. Tambah beliau, pihak kuil akan menyediakan pas kehadiran kepada setiap individu berdasarkan kapasiti kehadiran yang ditetapkan oleh kerajaan. Beliau berkata demikian selepas membuat lawatan persiapan tahap pematuhan SOP di Kuil Sri Subramaniar, Suami Batu Kev, Selangor. Terdahulu kerajaan menetapkan SOP perayaan Taipusam dilaksanakan bermula pada 16 hingga 19 Januari ini serta membenarkan upacara membawa pal kodem bermula esok hingga 19 Januari ini. Beberapa peraturan baru juga ditetapkan iaitu membawa kavadi, pembukaan gerai jualan sementara dan sumbangan makanan adalah tidak dibenarkan. Lebih 1.7 juta permohonan bantuan keluarga Malaysia PKM telah diterima setakat 10 Januari lalu. Menteri Kewangan Tengku Dato Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz memaklumkan hampir 95% daripada jumlah itu merupakan permohonan secara dalam talian. Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDN terus membuka kaunter perkhidmatan di semua pejabat cawangannya pada hujung minggu pertama dan keempat bulan ini. Bantuan Keluarga Malaysia ataupun BKM. Tarikh Pendaftaran baru dan kemaskini BKM dibuka mulai 1 Januari sehingga hujung bulan ini bagi memastikan mereka yang layak dapat mengemukakan permohonan masing-masing. Penerima sedia ada yang mempunyai sebarang perubahan maklumat berpeluang membuat kemaskini. BKM akan memberi manfaat kepada 9.6 juta penerima dengan peruntukan 8.2 bilion ringgit tahun ini. Melaka bersetuju mewartakan 35 ladang ternakan babi di Paya Mengkuang, Masjid Tanah Melaka sebagai kawasan wabak dan kawalan penyakit demam babi Afrika ASF. Ketua Menteri Datuk Seri Sulaiman Mat Ali berkata, pewartaan itu bagi mengawal penularan penyakit itu. Pewartaan ni sebenarnya dia ni penyakit swine African swine fever, ya. Jadi semua penyakit tak kisahlah apa pun penyakit dulu uh, JE pun dibuat tanya Ini ada penyakit penyakit swine ni. African Swine Fever ni Kita wartakan juga Jadi kalau ianya dianggap sebagai kawasan atau Yang telah diwartakan disebabkan ianya bencana dan sebagainya Jadi kawalan akan dijadikan lebih lebih ketat lagi Sebabnya ini tidak merebak Setelah diwartakan jadi agensi-agensi yang berkaitan Mengambil maklum perkara ini Dan mereka yang terlibat akan segera mengambil tindakan. Sebelum ini Jabatan Perkhidmatan Veterina Malaysia mengesahkan ASF telah menjangkiti 16 ladang babi komersial berkenaan. Ketua pengarahnya Datuk Dr Norlizan Mohammad Noor berkata, pemusnahan babi di ladang yang disahkan positif ASF juga telah dilakukan. Langkah itu dilakukan menerusi penggunaan kaedah gas karbon dioksida berasaskan garis panduan kod amalan kebajikan haiwan pengurusan pelupusan haiwan sebelum ditanam secara sempurna. Perkembangan semasa di segenap pelosok negara. Liputan menyeluruh. Bertemu kembali. Kerajaan telah menerima penyelesaian berjumlah 340.92 juta ringgit daripada KPMG yang disalurkan ke dalam akaun amanah mendapatkan kembali aset Malaysia. Kementerian Kewangan dalam satu kenyataan berkata penyelesaian tersebut susulan persetujuan KPMG untuk menyelesaikan saman sivil difailkan Kuan Malaysia Development Berhad 1 MDB terhadapnya. Setakat ini, akaun amanah di bawah seliaan Jabatan Akaunten Negara Malaysia menerima sejumlah RM19.138 bilion. ringgit. Dana ini telah dan akan digunakan untuk menyelesaikan hutang tertunggak 1MDB. Kerajaan setakat ini telah membayar balik RM13.3 bilion ringgit hutang 1MDB sehingga 31 Disember 2021. Hutang terkumpul terdiri daripada prinsipal, kupon dan keuntungan untuk bond serta sukuk berjumlah 38.81 bilion ringgit. Bagaimanapun, baki semasa akaun amanah adalah mencukupi untuk membayar jumlah prinsipal bond untuk tahun 2022 sahaja. Apabila semua dana akaun amanah telah digunakan, kerajaan akan terus menanggung obligasi untuk membayar baki hutang 1 MDB yang penerbitannya disokong jaminan dan surat sokongan kerajaan. Polis Perak sudah mengesan seorang individu dipercayai terlibat kes bunuh pekerja ladang kelapa sawit di Bidor September lepas. Ketua Polis Negeri Datuk Mior Farid Al-Atrash Wahid berkata, suspek dikenali dengan identiti M. Anbu. Pada 11 Januari lepas, seorang suspek ditahan di kawasan rehat dan rawat R&R Dengkil mengikut Seksyen 365 Kanun Keseksaan. Hasil siasatan mayat bangsa ditanam dalam keadaan dibungkus menggunakan kanvas di sebuah kebun sawit di Bidor ditemukan. Kejadian pada 13 September tahun lalu, bangsa bersama rakannya diserang kedua-dua suspek bersenjatakan kayu di sebuah kolam ikan dekat kampung Poh Bidor. Siasatan awal mendapati punca kejadian disebabkan masalah hutang dan kes direklasifikasi direklasifikasikan semula di bawah Seksyen 302 Kanun Kesiksaan. Orang ramai yang mempunyai maklumat mengenai kejadian diminta menghubungi balai polis berhampiran. Seorang pembantu penguat kuasa Majlis Perbandaran Selayang MPS didakwa di Mahkamah Sesyen Shah Alam atas enam tuduhan meminta dan menerima rasuah berjumlah RM5,500 tiga tahun lalu. Tertuduh Firdaus Azad Abdul Hamid bagaimanapun mengaku tidak bersalah di hadapan hakim Rozila Saleh dan mohon dibicarakan. Tertuduh didakwa atas tiga pertuduhan memperoleh rasuah daripada pengarah sebuah syarikat sebagai dorongan membantu syarikat itu mendapatkan permit tahunan sementara. Dia dituduh melakukan kesalahan itu mengikut Seksyen 17 Kurungan A Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM 2009 yang boleh dihukum di bawah Seksyen 24 Kurungan 1 Akta yang sama tertuduh terus didakwa atas tiga lagi pertuduhan meminta rasuah daripada pengarah syarikat sama atas tujuan yang sama. Pertuduhan didakwa di bawah Seksyen 16 Kurungan A, B Akta SPRM 2009 dan boleh dihukum di bawah Seksyen 24 Kurungan 1 Akta yang sama. Tertuduh didakwa melakukan kesalahan itu pada Februari 2019 hingga November 2019 di sebuah bank di Shah Alam. Jika sabit kesalahan, boleh dihukum penjara maksimum 2 tahun atau denda atau kedua-duanya sekali. Sebutan semula kes ditetapkan 15 Februari depan. Operasi pemadaman kebakaran di puncak bukit Kedah Kemangi di Baling Kedah hari ini diteruskan dengan menggunakan kaedah water bombing. Operasi masuk hari keempat itu dilakukan menggunakan pesawat unit udara Agusta AW189 dari Pangkalan Udara Bertam, Jabatan Bomba dan Penyelamat. Ketua Zon Jabatan Bomba dan Penyelamat Kulim, Penguasa Kanan Bomba 2, Rahimi Ali menerusi kenyataan berkata, pihaknya kini sedang menjalankan proses overhaul dan memantau bagi mengelakkan api merebak semula dalam keadaan cuaca panas ketika ini. Pegawai dan anggota bomba dari Balai Bomba dan Penyelamat Baling dan Kulim termasuk pasukan dari unit MAST terlibat dalam kerja-kerja pemadaman. Kerja-kerja memadam kebakaran bermula malam Isnin lalu mengalami kesukaran berikutan lokasi kejadian di Cerun Bukit. Baik, ini pula kes gara-gara bersauh tanpa kebenaran. Sebuah kapal tangki ditahan agensi penguatkuasaan maritim petang semalam. Ketika ditahan kapal yang berdaftar di Pelabuhan Kelang itu, ditahan berada pada kedudukan 4.5 Batu Nautika Tenggara Tanjung Piai, Pontian, Johor. Pengarah Maritim Negeri Johor, Laksmana Pertama Maritim Nurul Hizam Zakaria berkata, kesemua kru kapal terbabit adalah warga Indonesia berumur 25 hingga 52 tahun dan mempunyai pengenalan diri yang sah. Nakhoda dan Ketua Jurutera Kapal telah dibawa ke Ibu Pejabat Maritim Negeri Johor untuk siasatan lanjut mengikut Seksyen 491B Kurungan 1L Ordinan Perkapalan Saudagar 1952. Sambil kesalahan boleh didenda tidak melebihi RM100,000 atau penjara tidak lebih 2 tahun atau kedua-duanya sekali. Kolej Pengajian Islam Johor Marsah bakal dinaik taraf Kolej Universiti Islam Johor tahun ini dalam usaha kerajaan negeri meningkatkan jaringan hubungan sosial dengan negara-negara Asia Tengah dan Asia Tenggara. Menteri Besar Dato' Hasni Mohamad yakin perubahan status institusi itu akan dapat melahirkan lebih ramai da'i ulama dan umara. Kerjasama akademik dan perkongsian maklumat dengan pelbagai institusi dalam dan luar negara amat penting demi memajukan pendidikan Islam. Justru dalam tempoh 2-3 tahun, Johor akan mempunyai sebuah pusat astronomi baik dunia. Sekaligus, jadikan balai cerah termoden di Asia Tenggara yang akan dikenal di dunia. Di Pembinaan pusat astronomi ini merupakan salah satu lambang keteguhan syarikat Islam di dunia. Beliau berucap pada Majlis Convocation Marsah kali ke-20 di Pusat Islam Iskandar. Seramai 835 graduan berjaya menamatkan pengajian masing-masing bagi sesi kali ini. Bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad dibenarkan keluar dari Institut Jantung Negara IJN siang tadi selepas berjaya menjalani prosedur perubatan elektif. Dalam satu kenyataan ringkas, IJN memaklumkan Tun Dr Mahathir akan menjalani proses pemulihan seterusnya di rumah. Tun Dr Mahathir dimasukkan ke IJN sejak 7 Januari lepas. Pada 16 Disember, beliau dimasukkan ke IJN untuk pemeriksaan perubatan menyeluruh dan pemantauan lanjut sebelum dibenar keluar dari IJN pada pukul 11.39 pagi 23 Disember. Justru beliau dan isteri Tun Dr Siti Hasmah menyampaikan ucapan terima kasih kepada semua pihak yang mengambil berat dan mendoakan kesihatan beliau sejak seminggu lalu. Spekulasi hala tujuh bekas pemain Selangor FC Syahmi Safari untuk saingan musim baru Liga Malaysia akhirnya terjawab. Kelab di Selatan Tanah Air menjadi destinasi terbaharunya. Menerusi rakaman video selama seminit di laman rasmi Johor Southern Tigers hari ini memaparkan pemain Harimau Malaya itu memilih kelab bola sepak Johor Darul Takzim JDT FC untuk meneruskan karier bola sepak profesionalnya. Kehadiran Syahmi di dalam skuad Harimau Selatan pastinya memberi kekuatan di posisi bek kanan yang ketika ini sering kali diisi oleh Matthew Davis dan S. Kunantan. Kunanlan. Sebelum ini, pemilik JDT Tunku Ismail Sultan Ibrahim berkata, kelab berkenaan akan membawa masuk seorang atau dua pemain tempatan bagi menambah kekuatan juara Liga Super 8 musim berturut-turut itu. Kini hanya tinggal seorang lagi pemain tempatan dan seorang pemain import yang bakal diumumkan JDT bagi mengharungi kempen Liga M dan saingan Liga Juara-Juara Asia ACL. Kelantan United FC, KUFC menjadi antara pasukan yang kekal bebas daripada dibelenggu masalah tunggakan gaji pemain sejak ditubuhkan pada tahun 2019. Penasihat KUFC Wan Roslan Wan Hamad berkata, kunci utama adalah sentiasa mengamalkan perbelanjaan berhemah mengikut kemampuan kewangan pasukan. Beliau berkata pihaknya amat beratkan aspek tersebut kerana ia melibatkan moral serta prestasi semasa pemain. Kita rangka perbelanjaan itu dengan kekuatan yang kita ada, kemampuan yang kita ada. Jadi hasilnya kita bentuk walaupun uh, gaji tidak seberapa, uh, supaya uh, perjalanan itu berjalan dengan licin dan teratur. Masa Liga M3 lagi, uh, saya menekankan uh, tentang pengurusan kewangan ini, uh, mana kita berbelanja secara berhemah. Jadi Alhamdulillah... Beliau bercakap kepada media selepas majlis menandatangani perjanjian kerjasama strategik antara Yakult Malaysia Sindiran Berhad dengan Kelantan United FC di Kota Baru. KUFC menerima tajan lebih besar musim ini menerusi sambungan kerjasama dengan syarikat minuman probiotik terkemuka dunia itu. Pasukan itu menerima nilai tajan berjumlah RM766,000 meliputi sumbangan tunai, produk dan perancangan program-program pembangunan bola sepak akar umbi. Menerusi kerjasama itu juga, Akira Hagashiyama yang sebelum ini dilantik sebagai pengarah teknikal serta pemain dari negara matahari terbit tersebut, Shuhei Fukai dan legenda Jepun Masashi Motoyama dikekalkan. Pada majlis tersebut, Yakult Malaysia sindiran berhad diwakili pengarah urusannya Hiroshi Hamada, manakala timbalan Presiden Kelantan United, Dato' Zamri Ismail mewakili KUFC. Badminton terbuka India, bergu campuran negara Tan Kian Meng Lai Pei Jing tidak berdepan masalah apabila menumpaskan wakil tuan rumah Sidah Jakar Megabora untuk marah ke suku akhir. Bergu pilihan utama kejohanan itu hanya memerlukan masa 23 minit untuk menyingkirkan wakil India itu dengan straight set 21-6, 21-11. Kian Meng Pei Jing berjaya mengekalkan momentum selepas turut menyingkirkan wakil India di pusingan pertama sebelum ini menanti Qian Meng Beijing esok. Wakil dari Rusia Konstantin Abramov Anastasi Akucherina yang menang tanpa bertanding selepas wakil tuan rumah Drov Kapila Reddy Nsiki menarik diri akibat COVID-19. Mengikori jejak mereka adalah pemain persorangan lelaki muda negara Eng Ziyong yang menewaskan Lucas Clebot dari Perancis. Bagaimanapun, dia tidak diberikan laluan mudah apabila tumpas set pertama 20-22. Zi Yong kemudian bangkit mempamer aksi lebih kemas pada dua set berikutnya untuk menang 21-15 dan 21-18. Turut marah ke peringkat suku akhir adalah bergu campuran Chan Peng Soon Valerie Siau. Pilihan kelima kejohanan ini mudah mengetepikan cabaran pasangan tuan rumah Kashish Sharma dan Saruni Sharma 21-6, 21-8 dalam tempoh hanya 19 minit. Baik berita tengah malam berakhir di sini. Dapatkan perkembangan sahih sepanjang masa melalui portal berita RTM di berita.rtm.gov.my. Saya Kamal Firman Shah Kamaludin itu, salam hormat dan selamat malam.